Mbak Bu, Mbak Bu. Sip sip. Jalan-jalan. Aku mlaku rono. Terus. Oke. Oh iya, oh pasti taruh. Kopi, I can stay now. Mas Rafa, masak apa ini? Sama Mbak Lulu. Masak sosis. Masak sosis. Masak sosis, Mas. Akhirnya, buat tempara ini ya. Orang awis kok. Keep smile. Nak kopi? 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 Thank you.